Dua negeri menyatakan hasrat untuk menjadi hos bersama bagi pengajaran Sukan Asia Tenggara Sukan SEA 2027. Menteri Belia dan Sukan Han Ye-yeo memaklumkan Sarawak dan Pulau Pinang telah menyatakan hasrat berkenaan. Beliau juga memaklumkan kedua-dua negeri berkenaan bersedia menyumbang peruntukan bagi melancarkan penganjuran temasya dui tahunan berkenaan. Sarawak telah keluar menyatakan bahawa mereka nak jadi co-host sehingga 50% tajaan. Dan kita juga ada negeri lain yang telah memaklumkan kepada kita bahawa mereka nak juga terlibat. Negeri Pulau Pinang telah menyatakan hasrat mereka juga. Ana ditemui selepas menyaksikan perlawanan akhir dodgeball kebangsaan di Petaling Jaya. Ketika ini, Majlis Sukan Negara sedang menyediakan kertas kerja untuk dibentangkan ke Kabinet bulan ini. Bulan lalu, Sarawak bersetuju dengan cadangan Kerajaan Persekutuan untuk menjadi tuan rumah bersama bagi sukan terbesar Asia Tenggara itu. Kejohanan squash bergu Asia 2024. Gadingan dua beradik, Aifa Azman, Aira Azman, menepati ramalan bergelar juara bergu wanita. Mereka tampil menewaskan pasangan senegara Nur Aina Amani Ampandi dan Chan Yiwen pada aksi final di Arena Emas Skudai. Turun bersebagai pilihan pertama, Aifa Aira yang julung kali digandingkan tidak berdepan masalah apabila memperagakan corak permainan bertenaga. Pasangan tersebut mudah menewaskan Aina Amani Yiwen dengan catatan 11-6 dan 11-7. Aira berpuas hati dengan kejayaan tersebut meskipun mengalami kecederaan buku lali yang dialami pada aksi separuh akhir. Dia mengakui tertekan dirasai sebagai pilihan utama namun segalanya berhasil mengikut perancangan. Turut senada Aifa yang merasakan prestasi mereka kurang memberangsangkan ketika latihan. Stadium Shah Alam serba baharu bakal menjadi rumah baharu buat pasukan Selangor FC yang lebih selesa dan memiliki fasiliti canggih bertaraf dunia. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Menteri Besar Selangor, Pemerbadanan MBI, Saipul Yazan Mat Yusof menyifatkan stadium berkenaan bakal membawa impak besar kepada pasukan merah kuning itu. Selain fasiliti padang mudah alih, stadium turut dilengkapi plaza parkir dan terminal bersepadu menghubungkan stesen LRT 3. Sekaligus memudahkan penyokong menghadiri setiap perlawanan. Bila dia menjadi ikonik sebegini, ya, dengan kemudahan yang ada ini, dengan minat yang orang tunjukkan, saya yakin dia akan menjadi rumah yang sangat sesuai dengan Selangor FC. Apabila infrastruktur yang sebegini dengan kemudahan yang baik, sokongan daripada penyokong-penyokong sedia ada yang memang kuat di Selangor ini, atrasnya dari seluruh pelosok Selangor yang saya yakin mereka akan memenuhkan stadium. Stadium berkenaan juga menyediakan ruang latihan yang canggih bagi meningkatkan prestasi pasukan. Ketika ini, proses meroboh stadium lama dilaksana secara berperingkat selepas mendapat kelulusan permit daripada Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA. Pembangunan itu membabitkan tiga fasa dan dijangka siap pada 2029. Cabaran cuaca dan intensiti ombak laut menjadi faktor peserta triathlon antarabangsa kembali ke Kota Tinggi untuk menyertai acara sukan tersebut. Pengarah perlumbaan 113 Triathlon Desaru 2024 Andy Fu berkata anjuran tahun ke-9 itu merekodkan 700 peserta dari 25 buah negara. Rata-rata peserta antarabangsa menjadikan acara triathlon di Kota Tinggi sebagai persiapan untuk menyertai acara yang lebih besar. Selain itu, peserta antarabangsa juga berhimpun di Kota Tinggi selama 2 minggu untuk berlatih. Ia secara tidak langsung merancangkan sektor pelancongan tempatan. As far as we know, a lot of them are return customers. So the good thing is that, you know, when they come for the few editions before, they like to come back again. Lepas tu dia kata, it's a very nice race, walaupun panas, walaupun terik, walaupun tough sikit lah, tapi they like the challenge.
Bola sepak Copa America. Brazil terpaksa menelan pahit apabila tewas suku akhir di tangan Uruguay. Sekaligus melenyapkan impian The Seleção untuk mara ke separuh akhir bagi mengulangi kejuaraan yang dimenangi pada edisi 2019. Brazil tewas 2-4 pada penentuan sepakan penalti selepas seri tanpa jaringan ke atas Uruguay. Penjaga gol Uruguay, Sergio Rochet, berjaya menyelamatkan cubaan pertama Eder Militao, manakala sepakan Douglas Luiz pula terkena tiang gol. Cubaan Jose Gimenez berjaya dinafikan penjaga gol Brazil, Alisson Becker, namun jaringan Manuel Ugarte mengesahkan kemenangan pasukan. Terdahulu pertembungan berkenaan menyaksikan 41 kekasaran dibuat kedua-dua pasukan. Uruguay terpaksa beraksi dengan 10 pemain di babak kedua selepas Nahitan Nandez dilayangkan kad merah berikutan terjahan keras ke atas Rodrigo. Bagaimanapun, skuad De Seleção gagal memanfaatkan peluang berkenaan sebaliknya. Di separuh akhir nanti, Uruguay dijadual bertemu Colombia pada Khamis di Stadium Bank of America, Carolina Utara. Dalam satu lagi pertembungan di Stadium State Farm Glendale, Arizona, Colombia berpesta gol menumbangkan pasukan Panama 5-0. John Cordoba membuka jaringan seawal minit ke-8 sebelum James Rodriguez menumbah jaringan 7 minit kemudian menerusi sepakan penalti. Momentum itu diteruskan Luis Diaz yang berjaya menembusi gawang lawan sebelum rehat. Di babak kedua, Panama cuba bangkit mempamerkan aksi seimbang namun skuad Los Cafeteros enggan memberi sebarang peluang. Sebaliknya, Colombia terus menambah duka Panama dengan dua lagi jaringan hasil ledakan Richard Rios, minit ke-70 dan sepakan penalti Miguel Borja di penghujung aksi. Kemenangan itu bermakna Colombia melanjutkan rekod tanpa kalahnya sebanyak 27 perlawanan dengan kali terakhir tewas 0-1 dengan Argentina pada Februari 2022. Beralih ke Euro 2024, England kini di landasan terbaik memburu gelaran pertama kejohanan tersebut. Ini membuktikan selepas bangkit menewaskan Switzerland 5-3 dalam penentuan penalti, sekaligus melangkah ke saingan separuh akhir. Dalam perlawanan yang berlangsung di Dusseldorf, arena menyaksikan penjaga gol England, Jordan Pickford, muncul wira Three Lions. Pickford berjaya menyelamatkan beberapa percubaan Switzerland termasuk dalam aksi penentuan penalti. Terdahulu, Switzerland meraih gol awal pada minit ke-75 menerusi Brill Embolo sebelum Bukayo Saka menyamakan kedudukan untuk England pada minit ke-80. Kedua-dua pasukan teraksi satu sama sepanjang masa tambahan sekaligus memaksa perlawanan dilihat ke penentuan sepakan penalti. Sekian berita perdana dari Sungai ke Segara Palestin, pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.